YCP di bodi potongan orang tulisu. Prabutto, orang wajah ni kalau memu rawat leden tulis orang lagi. Ini rakaal, kotral, ini rakaal. Ini just beginning. Ini memu praramanya justru. Ini sempurna langga wala. Ini purti visu. Ini YCP visu rupun purti visu rupun superstar. Ini rakaal case li betali. Ini rakaal, nana rakaal, acah acahal jeyali. Nana rakaal, himsa jeyali. Orang ni sedoh ini ber. Adikir biit ni samyuktanga. Yala idur kawali. Ma, mitra pakshman BJP itu gora kucun matlar tan, dini teli jasanu, mungkin ada ni parti, ini kat ini heroes kuat tu gado, emergency time lu gora kongres, apur kongresunna apur ni parti including communist lagani, jenasanggar, ipur BJP gani including, diametrically opposite ideology na parti gora, one plus single platform itu kucun ni, alagi ni YCP betulnya kau vote chill ni gora na udesh main tante, asal ni democratic process ni hello chase ni kata. The voice of dissent orang tu di demokrasi lo, anda ni mereka nace, wkti orang tu, asal lo, nak voice of dissent orang tu, nak kau orang itu terap kuat tu, anda ni tokek asal anda ni, eppuro, cacipe ni British odi, elipe ini tarawat ni orang jiwa ni tisko cikar amul jasta orang tu, ingkung tengi cik dewasa orang tu lah yang orang ni, anda kan tini kacchi dengan samyuk dengan balang itu kuat, asal lo, biar lagi, mukjengnya, iya rasa cikap wajan alam itu mundu, ekka, iya, wakai galam ini pichali. Adi praja pora talan, biru pora talan, ni gora, kacchitengga, adi samyuktengga, ala cehel dhanme de, ikut cerca.